Tuhan, kami serahkan perkongsian saya pada pagi ini, Tuhan. Kami minta penyertaan Tuhan. Kami minta Roh Kudus-Mu menyertai kami pada pagi yang indah ini. Supaya setiap yang akan dikongsikan, setiap yang akan dikatakan, semuanya itu datang daripada Tuhan. Firman Tuhan menjadi bekalan untuk kami hidup di dalam kejayaan dan kedamaian di dalam Kristus. Terima kasih Tuhan. Kami doakan semua ini di dalam nama Yesus Kristus. Dan kepada kita semua yang diberkati Tuhan, sama-sama kita katakan, amin, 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 amin. Nah, anugerah Tuhan yang paling besar dan paling berharga di dalam hidup kita adalah kurnia yang diberikan kepada kita bukan sahaja untuk dunia kita yang sementara ini, tetapi adalah untuk dunia ataupun di akhirat satu hari nanti. Dan semua ini didapati di dalam yang saya selalu katakan janji-janji Allah. Di dalam 2 Petrus 1:4, Allah telah menganugerahi kita janji yang besar dan berharga. Melaluinya, kamu akan mengambil bahagian di dalam sifat keilahian Allah setelah menjauhi kebinasaan akibat hawa nafsu di dunia ini. Nah, saudara, apabila kita melihat firman Tuhan ini, kita dapat melihat bahawa janji Allah adalah janji yang begitu besar dan begitu berharga di dalam hidup kita. Nah, dengar di sini saudara-saudari, jikalau kita mau mengambil bahagian di dalam sifat keilahian Allah, jikalau kita mau hidup dengan kesucian Tuhan, jikalau kita mau berjaya di dalam Tuhan, jikalau kita mau jauh daripada kebinasaan akibat hawa nafsu kita, kita harus berpegang kepada janji-janji Allah yang akan memberikan kita kuasa untuk hidup dengan penuh kesalehan. Nah, di dalam bahagian pertama, siri Amazing Promises of God, kita telah sama-sama mempelajari janji-janji Allah untuk masa hadapan kita. Dan dalam bahagian kedua, siri Amazing Promises of God, kita telah mempelajari janji-janji Allah di dalam kegagalan kita. Di mana kita melihat bagaimana Tuhan menukarkan situasi kegagalan Petrus menangkap ikan kepada mujizat yang berkelimpahan. Kalau kita masih lagi ingat. Dan untuk bahagian ketiga, izinkan saya kongsikan hari ini tentang janji-janji Allah untuk kedamaian kita. Dengan melihat bagaimana Paulus di dalam penuh kedamaian mengharungi peristiwa kapal karam di dalam pelayarannya ke Itali. Nah, kedamaian yang solid, kedamaian yang mendalam, tidak kira apapun keadaan kita, tidak kira apapun yang kita lalui. Nah, minggu lepas kita telah mendengar firman Tuhan dari Pastor Eddie kan? Ya, tentang tanda-tanda akhir zaman. Dan di antara tanda-tanda yang telah kita pelajari minggu lepas di dalam Lukas 24, kita dapati bahawa ada peperangan yang akan berlaku. Bangsa bertarung dengan bangsa, kerajaan bertarung dengan kerajaan, kebuluran berlaku, gempa bumi berlaku di merata-rata, penganiayaan berlaku, orang Kristian akan ditangkap, diseksa dan dibunuh. Nah, statistiknya saudara-saudari bahawa lebih ramai orang Kristian dibunuh aniaya di dalam abad ini lebih daripada jumlahan abad-abad yang sebelum ini. Orang Kristian akan dibenci dan dikhianati. Itu bukan satu yang luar biasa. Kejahatan akan merebak, hati manusia hilang kasih sayang yang sepenuhnya. Nah, Alkitab juga mengatakan di dalam Lukas 24 di akhir bab tersebut mengatakan bahawa kepada kita yang bertahan sampai ke akhirnya akan diselamatkan. Nah, untuk kita terus bertahan, untuk kita terus dengan daya tekad kita, kita harus berpegang kepada janji-janji Allah. Kalau kita tidak berpegang kepada janji Allah, kita tidak akan ada tenaga. We are living in the urgency of the hour. Ataupun kita sekarang hidup dalam urgensi masa. Nah, lagu seperti hidup ini adalah kesempatan. Nah, itu lagu favorite saya kan. Adalah lagu akan menjadi lagu yang lebih bermakna di dalam hidup kita kan.
Sebab hidup kita adalah hidup yang sementara ini. Jangan kita sia-siakan hidup ini. Amin, saudara-saudari. Can I hear an amen? Amen. Nah, di dalam dunia yang kacau bilau ini, di dalam dunia yang tertekan ini, kita memerlukan damai sejahtera Allah yang kukuh dan dalam, yang solid. Tuhan mahu memberikan kita shalom. Semua katakan shalom. Nah, beritahu teman kiri, teman kanan, shalom. Nah, apabila kita mengucapkan shalom, peace ataupun damai sejahtera, tahukah saudara kita menyatakan tentang 3 perkara. Perkara yang pertama ialah tentang spiritual peace ataupun kedamaian rohani. Yang keduanya ialah tentang emotional peace ataupun kedamaian emosi. Dan yang ketiganya ialah relational peace ataupun kedamaian perhubungan. Maksud saya yang pertamanya itu kedamaian rohani adalah berkenaan dengan kedamaian di antara manusia dengan Tuhan. Dan yang keduanya itu kedamaian emosi adalah kedamaian di dalam diri kita. When we have a peace of God, we must have the peace with God first. Maksudnya kita harus mempunyai kedamaian bersama dengan Allah terlebih dahulu sebelum kita mempunyai kedamaian di dalam hidup kita. Itu yang kedua. Dan yang ketiganya, kedamaian perhubungan adalah berkenaan dengan kedamaian di antara manusia dan manusia. Yang pertamanya itu adalah berkenaan dengan yang berkekalan, eternal peace. Yang keduanya itu berkenaan dengan damai dalaman ataupun internal peace. Yang ketiganya adalah berkenaan dengan damai luaran ataupun external peace. Nah, walau bagaimanapun apabila kita mengucapkan shalom, inilah shalom yang mau saya sampaikan hari ini. Di dalam semua janji-janji Allah yang tertulis di dalam Alkitab tentang kedamaian, saya rasa Yesaya 54:10 adalah yang sangat powerful. Nah, mari kita sama-sama baca Yesaya 54:10. 1, 2, 3. Sekalipun gunung ganang dipindahkan dan bukit-bukit bergoyang, kasih abadiku tidak akan berpindah daripadamu dan perjanjian damaiku tidak akan bergoyang. Demikianlah firman Tuhan yang mengasihi engkau. Amin. Wow, inilah betapa besarnya, betapa kuasanya janji Allah untuk kedamaian kita. Kasih abadi Tuhan tidak akan bergoncang. Kasih abadi Tuhan akan berkekalan dan tidak hilang daripada kita. Nah, persoalannya bagaimanakah kita boleh hidup dengan janji-janji kedamaian Allah. Dan inilah yang akan kita pelajari sama-sama hari ini. Dan mari kita sama-sama melihat peristiwa pengalaman kapal karam Paulus dalam perjalanannya sebagai seorang banduan ke Itali. Dan semua ini tertulis di dalam Kisah Para Rasul 27. Dan saya akan baca Kisah Para Rasul 27, 21 sampai 26. Sekian lama orang di dalam kapal itu tidak makan. Lalu Paulus berdiri dan berkata, "Saudara-saudara, sepatutnya dahulu saudara-saudara menurut kataku jangan berlayar meninggalkan kereta. Nanti ditimpa bencana dan kerugian demikian. Sekarang aku berkata kepada saudara-saudara, tabahkanlah hati masing-masing kerana seorang pun tidak akan kehilangan hidup. Hanya kapal ini tidak dapat diselamatkan. Malam tadi di sisi aku terdiri malaikat daripada Allah yang memiliki seluruh diriku dan yang aku sembah." Malaikat itu berkata, "Paulus, jangan takut. Engkau pasti akan berdiri di hadapan Kaisar. Semua yang berlayar bersamaku akan diselamatkan juga sebagai kurnia Allah kepadamu. Oleh itu, saudara-saudara, tabahkanlah hati masing-masing. Aku percaya akan Allah dan janjinya yang disampaikan kepadaku itu. Tetapi tidak dapat dielakkan, kita akan terdampar di sebuah pulau." Nah, izinkan saya berikan sedikit background tentang peristiwa ini. Nah, Paulus memang dalam keinginan hatinya ingin pergi ke Roma. Dia ingin memberitakan Injil dan memberitakan firman Tuhan di Kolosium. Nah, Roma pada ketika itu adalah kota yang paling terkenal, kan? Yang paling terbesar, yang paling berpengaruh di seluruh dunia. Dan cara Tuhan untuk membawa Paulus
pergi ke Roma bukanlah melalui siri khotbah yang diatur ataupun bukan dengan jemputan untuk pergi ke Roma, tetapi melalui menjadi seorang banduan ataupun prisoner. Nah, kita tahu teman-teman sekalian bahawa Paulus dibawa masuk ke mahkamah dan dihakimi dengan tidak adil. Maksudnya dia didapati bersalah hanya kerana memberitakan Injil kepada orang ramai. Tetapi kerana Paulus adalah salah seorang daripada warga negara Roma, dia mempunyai hak untuk membuat rayuan kepada Kaisar ataupun Caesar pada ketika itu. Dan Paulus menggunakan hak rayuan ini untuk mendapat tiket percuma ke Roma. Nah, siapa mahu jadi banduan untuk pergi ke tempat lain? Wah, Pastor Eddie angkat tangan. Okey, nah di dalam cerita ini Paulus berada di dalam kapal penjara di Kreta dan salah satu pulau di Laut Mediterranean. Dan pada ketika itu keadaan untuk berlayar adalah sangat berbahaya. Dan Paulus mengingatkan ketua tentera pada ketika itu mengatakan bahawa jangan kita pergi. Kerana kalau kita pergi banyak bencana dan kerugian akan berlaku. Tetapi ketua tentera di dalam kapal tersebut tidak mendengar kata-kata Paulus. Dia mendengar, dia mendapat nasihat daripada kata-kata pengemudi. Dia mendapat nasihat daripada pemilik kapal. Dia mendapat nasihat daripada majoriti orang ramai pada ketika itu. Semuanya mahu berlayar. Nah, observation sampingan. Majoriti tidak semestinya benar, saudara-saudari. Sebab itu saya selalu mengatakan bahawa hidup kita sebagai orang Kristian haruslah hidup yang berbeza. Kita harus berani hidup berbeza. Pernah saya katakan kan, kita harus berani hidup berbeza. To make a difference, we have to live differently. Kita tidak boleh melakukan perubahan kalau kita tidak berubah dengan diri kita sendiri. Dan kita harus hidup dengan apa yang saya katakan counter culture ataupun kontra budaya. Dan kita harus berani hidup berbeza. Itu adalah observation sampingan. Dan di dalam pelayaran, mereka berhadapan dengan ribut yang berterusan. Mereka terperangkap dalam apa yang saya katakan perfect storms. Dan sehingga di dalam ayat 20, mereka mengatakan, mereka semua putus harapan untuk diselamatkan. Nah, banyak perkara yang boleh kita pelajari melalui firman Tuhan ini. Tetapi apa yang mahu saya fokuskan untuk hari ini ialah bagaimana kedamaian Allah yang dalam yang boleh kita alami. Bagaimana Paulus mempunyai kedamaian Allah yang begitu dalam walaupun di dalam ribut ataupun di dalam perfect storms. Ada 3 pelajaran yang boleh sama-sama kita pelajari hari ini. Dan di mana Paulus memegang kepada 3 janji-janji Allah untuk kedamaian dirinya. Walaupun di dalam ribut, walaupun di dalam situasi yang tegang, walaupun semua orang di dalam kapalnya sudah putus harapan. Nah, yang pertamanya yang boleh kita pelajari ialah Paulus berada di dalam hadirat Tuhan. Janji damai sejahtera adalah melalui hadirat Tuhan. Now, the presence of God is really important in our lives. Malaikat Tuhan melawat Petrus pada ketika itu dan menyatakan janji Allah kepadanya. Di dalam ribut, malaikat menjelma dan malaikat menyatakan kepada Petrus, Kisah Para Rasul 27-23 menyatakan, malam tadi di sisiku terdiri malaikat daripada Allah yang memiliki seluruh diriku dan yang aku sembah. Nah, Paulus merasakan hadirat Tuhan walaupun di dalam situasi ribut. Walaupun di dalam situasi krisis, walaupun di dalam situasi tegang. Ribut akan melanda kehidupan kita, walau kita mahu ataupun tidak. Tidak ada yang terkecuali, kan saudara-saudari. Persoalannya bagaimana kita mengendalikannya. Allah berjanji akan memberikan kita kedamaian, supaya kita mendapat ketenangan dan kedamaian yang mendalam. Nah, apabila kita melihat kepada orang-orang yang di dalam kapal, nah, jikalau kita tidak mempunyai kedamaian Tuhan, jikalau kita, if we don't have the peace of God, kita akan membuat keputusan-keputusan yang kurang bijak. Dan apabila kita melihat kepada orang-orang di dalam kapal yang tidak percaya kepada Tuhan, mereka membuat banyak keputusan-keputusan yang kurang bijak. Contohnya, yang pertamanya mereka terhanyut daripada tujuan mereka. Sebab itu di dalam Kisah Para Rasul 27:15 mengatakan, kapal kami dipukul ribut dan tidak terdaya berlayar melawan arah angin.
kami pun membiarkannya berhanyut. Maksudnya kadang-kadang di dalam kepanikan kita, adakah perkataan kepanikan? Panik, di dalam panik kita, ya. Kalau kita tidak mempunyai damai sejahtera Tuhan, kita akan membuat keputusan-keputusan yang tidak baik. Yang pertamanya, contoh yang mereka buat ialah mereka terhanyut daripada tujuan mereka. Mereka membiarkan sahaja, walaupun tujuan asalnya ialah untuk pergi ke Roma. Itu yang pertama. Yang kedua, mereka membuangkan apa yang mereka hargai. Nah, di dalam 14 hari dalam ribut, pelayar-pelayar membuang barang-barang yang berharga. Mereka membuang muatan-muatan kapal ke laut. Mereka membuangkan gandum ke laut. Nah, saudara-saudari, kita harus berhati-hati di dalam kepanikan kita. Kalau kita tidak mempunyai damai sejahtera Tuhan, di dalam kita menghadapi krisis, kita mungkin ada kalanya kita membuangkan priority kita. Kita membuangkan nilai kita. Mungkin ada juga di antara kita yang membuangkan harga diri kita. Kita harus hati-hati. Sebab itu kita memerlukan damai sejahtera Tuhan. Amin, saudara-saudari. Ya, amin. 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 Dan yang ketiganya, mereka menyerah kalah. Give up. Kisah Para Rasul 27-20 mengatakan, berapa hari kami tidak dapat melihat matahari dan bintang serta dipukul. Ribut yang dahsyat. Akhirnya putuslah harapan kami diselamatkan. Mereka putus harapan. Mereka putus segala harapan yang mereka ada. Mereka sudah tidak ada tenaga untuk meneruskannya. So sebab itu untuk kita sebagai orang yang percaya, kita harus tahu bahawa damai sejahtera Tuhan yang akan diberikan kepada kita. Inilah janji Tuhan. Dan janji Tuhan ialah melalui hadirat Tuhan. Janji Tuhan, janji kedamaian Tuhan akan diberikan kepada kita melalui hadirat Tuhan. Dan hadirat Tuhan adalah sauh, anchor, sauh yang paling berkuasa di dalam setiap situasi. God's presence is the greatest anchor in any situation. Nah, saya berikan sedikit contoh dan saya akan bertanya sedikit soalan dan kamu menjawab ya ataupun tidak. Ya. Nah, jawapan dengan tinggi ataupun rendah. Nah, bayangkan, saudara, apabila kita sibuk bekerja selama 10 jam, contohnya, bayangkan apabila kita sudah sibuk tidak berhenti-henti bekerja di office dan banyak masalah yang harus diselesaikan. Tekanan darah kita tinggi ataupun rendah? Tinggi, yes. Bayangkan apabila kita berada di pantai yang tenang, enjoy dengan tiupan angin, kita melihat air biru yang indah. Tekanan darah kita tinggi ataupun rendah? Rendah. Wow, pandai murid-murid di sini ya. Dan bayangkan apabila kita di tempat pergunungan. Nah, ini di Cameron Highlands. Kita enjoy pemandangan dan alam semula jadi yang cantik. Tekanan darah kita tinggi ataupun rendah? Rendah. Dan apabila kita menghadapi aksiden, tekanan darah kita tinggi ataupun rendah? Tinggi. Ada yang rendah. Nah, kedamaian yang mau saya kongsikan di sini adalah kedamaian yang tidak bergantung kepada circumstances ataupun situasi kita. Tidak kira sama ada kita di dalam situasi yang tegang ataupun tidak kira sama ada kita di dalam situasi yang tenang, kita akan tetap mendapat ketenangan, kedamaian, damai sejahtera yang solid daripada Tuhan. Dan saya katakan di sini, peace is not defined by absence of troubles, but peace is defined by the presence of God. Kedamaian bukanlah ketiadaan masalah, tetapi kedamaian adalah adanya hadirat Tuhan dalam hidup kita. Amin, saudara-saudari. So jadi saya teringat banyak kali di dalam pelayanan orang asli saya, di dalam pelayanan penjangkauan misi orang asli, banyak perkara-perkara yang kami hadapi, banyak cabaran yang kami hadapi, banyak tuduhan dan kata-kata yang bukan-bukan dilemparkan kepada kami di dalam ribut pelayanan. Tuhan kita berdaulat dan Tuhan kita adalah in control. Dan dia tahu segala-galanya. Dia yang mengatur segala-galanya. Dan apa yang penting, bukannya apa yang kita lakukan untuk menyelesaikan masalah kita, tapi kita harus tahu bahawa hadirat Tuhan ada menyertai kita. Nah, hari ini Tuhan mahu mengingatkan kita untuk sentiasa berada di dalam hadirat Tuhan. Sama ada kita merasakan hadirat Tuhan ataupun sama ada kita tidak merasakan hadirat Tuhan. Realitinya,
saudara-saudari, ialah Tuhan sentiasa bersama dengan kita. Amin. So jadi kalau kamu bertanya, Eldan, bagaimana saya berada dalam hadirat Tuhan? Jawapannya simple. Kita percaya kepada janji-janji Tuhan yang Dia akan bersama dengan kita. Sebab itu di dalam Mazmur 23, meskipun kita melangkah di lembah bayangan maut, kita tidak akan takut kepada kejahatan kerana Allah ada bersama dengan kita. Amin. Gada dan tongkat Tuhan menetapkan hati kita. Sebab itu di dalam Filipi 4, 6, 7 mengatakan, jangan bimbangkan apapun dalam segala hal. Dengan berdoa dan memohon, dengan mengucapkan kesyukuran, baru beritahulah hasratmu kepada Tuhan. Dan sejahtera Allah yang melebihi pengertian manusia akan memelihara hati dan fikiranmu dalam Kristus Yesus. Nah, ini adalah firman Tuhan yang sangat penting, yang sangat bagus untuk kita hafalkan. Kita memerlukan kedamaian Allah yang melebihi segala akal fikiran kita. Maksudnya, walaupun kita di dalam krisis, walaupun kita di dalam situasi yang tegang, walaupun kita tidak aman, walaupun kita tidak faham dengan akal fikiran kita, Tuhan berjanji akan memberikan kita kedamaian. Peace that surpasses all understanding. Amin. Inilah yang mahu Tuhan lakukan untuk kita pada hari ini. Yang pertama ialah janji Allah adalah melalui hadirat Tuhan. Yang kedua ialah janji damai sejahtera adalah melalui panggilan Tuhan. Nah, apa yang saya katakan di sini ialah jikalau kita berada di tengah-tengah kehendak Tuhan, the center of God's will, kita tidak akan merasa takut. Bukan sahaja Paulus berada di dalam hadirat Tuhan, dia terus berpegang kepada panggilan Tuhan di dalam hidupnya. Paulus mengalami banyak cabaran dalam kehidupannya, kan, saudara-saudari. Dia dipukul 5 kali. Contohnya, dia mengalami kapal karam sebanyak 3 kali dalam kehidupannya. Walaupun dia menghadapi rintangan, walaupun dia menghadapi cabaran, dia tetap berpegang kepada panggilan Tuhan di dalam hidupnya. Sebab itu di dalam Kisah Para Rasul 27-24, malaikat berkata, Paulus, jangan takut. Paulus, jangan takut. Engkau pasti akan berdiri di hadapan Kaisar. Semua yang berlayar bersamamu akan diselamatkan juga sebagai kurnia Allah kepadamu. Nah, Paulus tahu panggilannya ke Roma. Paulus tahu bahawa Tuhan telah memanggilnya untuk memberitakan Injil ke Roma. Sebab itu dia tidak takut. Walaupun tiket ke Roma cara yang susah. Dia dihakimi dengan secara tidak adil. Walaupun dia menjadi seorang banduan, walaupun dia menghadapi kapal karam, walaupun dia dipagut ular di Pulau Malta. Kalau kita baca dalam Kisah Para Rasul 28. Tetapi Paulus tetap berpegang kepada janji Tuhan. Dia tetap berpegang kepada visi Allah dan panggilan Tuhan dalam hidupnya. 3 bulan kemudian, dia sampai di Roma dan berjaya untuk memberitakan Injil tanpa apa-apa rintangan. Nah, persoalannya, soalan kita untuk hari ini, apakah tujuan dan panggilan Tuhan dalam hidup kita? Apakah kita tahu? Kalau kita tahu apakahlah panggilan Tuhan dalam hidup kita, kita tidak akan takut, kita tidak akan gemetar. Damai sejahtera yang kita perolehi, jikalau kita tahu, maksud saya kita akan memperolehi damai sejahtera yang luar biasa, jikalau kita tahu apa yang Tuhan mahu kita lakukan di dalam hidup kita. Nah, Yesaya 26:3 mengatakan, engkau akan menjaga orang yang tekadnya teguh dengan damai yang sempurna kerana dia percaya kepadamu. Nah, banyak orang mengatakan, think good thoughts. Pikirkan perkara-perkara yang baik, kan? Untuk mendapat kedamaian. Tetapi Yesaya 26:3 mengatakan, think God thoughts. Memikirkan perkara-perkara Tuhan. Think about God. Fikirkan tentang Tuhan. Think about the peace of God. Apabila kita melihat firman Tuhan di sini, kita dapat melihat bahawa damai yang sempurna akan diberikan kepada kita. Bukan damai yang separuh-separuh. Bukan damai yang kurang sempurna ataupun damai yang cacat, tetapi damai yang sempurna.
perfect. Nah, di dalam dunia ini tidak ada yang sempurna. Dunia tidak sempurna, situasi tidak sempurna, orang-orang di sekeliling kita tidak sempurna, emosi orang-orang di sekeliling kita pun tidak sempurna. Tetapi janji Allah ialah Dia akan memberikan kita damai yang sempurna. Amin. Nah, apabila kita berbicara tentang kedamaian dan apabila kita berbicara tentang pegangan kita kepada panggilan Tuhan, kita diingatkan tentang Yesus di Taman Getsemani. Sebab di dalam Lukas 22:42, Yesus mengatakan, bukan kehendakku, melainkan kehendakmu yang dilaksanakan. Walaupun dia berhadapan dengan krisis, contohnya pada ketika itu. Tetapi fokusnya ialah kepada panggilan Tuhan. Fokusnya ialah kepada apa yang mahu Tuhan lakukan di dalam kehidupannya. Nah, saya katakan di sini, God's peace is not calm after the storm. It's the steadfastness during it. Ataupun kedamaian Tuhan bukanlah ketenangan selepas ribut. Ia adalah keteguhan tekadnya semasa melalui ribut. Ini yang mahu Tuhan sampaikan. Tidak kira situasi kita, tidak kira sama ada kita di dalam ketegangan ataupun di dalam ketenangan. Tuhan mahu memberikan kita peace ataupun shalom ataupun damai sejahtera yang mendalam. Hari ini Tuhan mahu mengingatkan kita, bukan situasi yang menguasai kita, tetapi damai Kristus yang menguasai kita. Sebab itu di dalam Kolose 3:15 mengatakan, biarlah damai Kristus menguasai hatimu. Damai Kristus menguasai hati kita, bukan situasi kita, bukan circumstances around us, tetapi damai Kristus yang menguasai kita. Kamu telah dipanggil untuk mendapat damai itu di dalam satu tubuh. Kamu haruslah bersyukur. Amin, saudara-saudari. Yang terakhir, ialah damai sejahtera adalah satu anugerah. Ataupun janji damai sejahtera adalah melalui kurnia Tuhan. Ini adalah satu gift, satu anugerah, satu kurnia, satu hadiah, boleh saya katakan, yang berkenaan dengan kita menerimanya, berkenaan dengan kita mempercayainya, dan berkenaan dengan kita mengaplikasikannya ke dalam kehidupan kita. Nah, saya selalu mengatakan bahawa our God is a promise-giving God. And He is also a promise-keeping God. Tuhan kita adalah Tuhan yang memberikan janji dan Tuhan yang menepati janji. Malaikat berkata kepada Paulus, Paulus, jangan takut. Engkau pasti akan berdiri di hadapan Kaisar. Semua yang berlayar bersamamu akan diselamatkan juga sebagai kurnia Allah kepadamu. Itu adalah hadiah atau satu anugerah yang Tuhan berikan kepada kita. Oleh itu, saudara-saudara, tabahkan hati masing-masing. Aku percaya akan Allah dan janjinya yang disampaikan kepadaku itu. Nah, lihat di sini. Pertamanya ialah berkenaan dengan perkataan kurnia yang saya tandakan di sini. Kurnia adalah sesuatu yang diberikan kepada kita walaupun kita tidak layak menerimanya. It's by grace, not by works. Apa yang harus kita lakukan ialah dengan menerimanya. Amin. Dan keduanya, Paulus percaya akan Allah dan janjinya. Perkataan yang kedua ialah percaya. Paulus percaya kepada Allah dan janji-janjinya. Iman adalah penting untuk kita menerima berkat Tuhan. Alkitab mengatakan bahawa tanpa iman adalah mustahil untuk mendapat keredaan Allah. Dan apa yang harus kita lakukan yang kedua ialah untuk mempercayai. Yang pertama ialah menerima kurnia, yang kedua ialah mempercayainya. Dan Tuhan mengatakan bahawa damai sejahtera adalah satu anugerah yang boleh kita terima. Sebab itu dalam Yohanes 14:27, Yesus mengatakan, sejahtera ku tinggalkan bagimu, sejahteraku sendiri ku berikan kepadamu. Apa yang ku berikan kepadamu bukan seperti yang disogokkan oleh dunia. Janganlah resah hatimu dan janganlah takut. Wow, Yesus mengatakan damai sejahtera akan ditinggalkan dan akan diberikan. Sesuatu yang dilakukan oleh Tuhan. Bukan sesuatu yang dilakukan oleh diri kita sendiri.
Nah, mungkin kalau kita melihat di dalam cerita di mana ribut berlaku di Tasik Galilea pada satu hari, di mana Yesus tidur di dalam perahu, ribut datang melanda, angin ribut bertiup kencang dan ombak kuat sehingga perahu hampir tenggelam, dipenuhi dengan air. Nah, Yesus bangun lalu menegur angin. Sebab sebelum itu murid-muridnya komplain kepada Yesus, mengatakan mengapa Yesus tidak peduli kapal ataupun perahu hampir karam. Nah, di dalam Markus 4:39-40, Yesus bangun menegur angin dan berkata kepada ombak, diam dan tenanglah. Angin pun reda dan laut menjadi tenang. Kemudian Yesus berkata kepada muridnya, mengapa kamu begitu takut? Mengapa kamu tidak percaya? Inilah iman kita untuk hari ini kan, saudara-saudari. Tuhan mau mengingatkan kita untuk mempercayai, menerima gift, kurnia Tuhan, dan pada masa yang sama mempercayai akan janji-janji Tuhan dalam kehidupan kita. Roma 5:1 mengatakan oleh yang demikian, kerana kita telah diperbenar melalui iman, kita telah berdamai dengan Allah melalui Tuhan kita, Yesus Kristus. Nah, ada kalanya kita berfikir bahwa untuk kita berdamai dengan Tuhan, kita harus melakukan perbuatan yang baik. Ataupun kita harus pergi ke gereja. Ataupun kita harus membaca Alkitab. Ataupun kita harus berdoa dengan doa yang sophisticated. Tetapi Allah mahu menyatakan kepada kita bahawa kedamaian Allah datang daripada apa yang dilakukan oleh Kristus di atas salib. Bukan dengan perbuatan kita, bukan dengan kepandaian kita, bukan dengan kekuatan kita. Dan apabila Tuhan menerima kurnia Tuhan, damai Tuhan yang telah diberikan oleh Tuhan kepada kita. Sebab itu di dalam Kolose 1:20, juga melalui Dia Allah mendamaikan segalanya dengan dirinya, baik yang di bumi maupun di syurga, dengan mengadakan perdamaian melalui pencurahan darahnya di atas salib. Yesus yang melakukannya. Dan apabila kita menerima damai sejahtera Tuhan, apabila kita menerima kurnia Tuhan, barulah dari dalam kita dapat melakukan pekerjaan-pekerjaan yang baik. It's the reverse. Bukan yang melakukan pekerjaan baik terlebih dahulu baru kita berdamai dengan Tuhan. Tetapi apabila kita berdamai dengan Tuhan, barulah kita boleh melakukan perkara-perkara yang baik. Barulah kita boleh berdoa dengan baik. Barulah kita mempunyai kehausan dan kelaparan yang banyak di dalam akan firman Tuhan. Barulah hati kita mempunyai hati yang passion untuk melayani Tuhan. Barulah kita rindu untuk bersama-sama dengan orang yang seiman. Barulah kita mempunyai keinginan yang luar biasa untuk mengongsikan firman Tuhan dan Injil kepada kawan-kawan kita. Barulah kita mempunyai tujuan yang jelas. Barulah kita mempunyai kemampuan untuk melakukan perkara-perkara yang luar biasa. Kerana Roh Kudus akan memampukan kita. Amin, saudara-saudari. Dan jikalau hari ini kita belum menerima kasih ataupun kurnia perdamaian ini, inilah harinya. Kepada kita yang belum menerima Yesus sebagai juru selamat, hari ini adalah harinya untuk kita menerima dan mempercayai Yesus, menerima kedamaian yang luar biasa ini, menerima damai sejahtera yang Tuhan telah berikan dengan cuma-cuma untuk kita. Pada kita yang di hall 4, ya, yang belum menerima, kamu boleh angkat tangan, ya, dan turunkan tangan kalau kamu mau menerima Yesus untuk hari ini. Dan kepada kita yang secara online, yang mau menerima Yesus, kita boleh type emoji angkat tangan juga, supaya leader-leader di dalam DUMC bahasa ini dapat sama-sama mendoakan bersama dengan kita. Dan kesimpulannya, saudara-saudari, ialah hari ini Tuhan mau mengingatkan kita bahawa Dia berjanji akan memberikan kita damai sejahtera Allah. Damai sejahtera Allah melalui hadirat Tuhan. Damai sejahtera Allah melalui panggilan Tuhan. Dan damai sejahtera Allah melalui kurnia Tuhan. Anugerah Tuhan. Now, musician, can I ask you to come on stage? Nah, izinkan saya menceritakan sedikit perkongsian tentang seorang teman sepelayanan saya di dalam Orang Asli. Nah, beberapa tahun yang lalu, kami telah melayani Orang Asli selama 10 tahun bersama-sama.
Dan setiap kali kami menghadapi cabaran, dia akan mengatakan, jangan takut, jangan bimbang. Mari kita beriman kepada Tuhan. Ya, itu yang selalu dikatakan. Dan beberapa tahun yang lalu, dia didiagnosis mendapat penyakit kanser usus. Peringkat yang ketiga, stage 3. Now, stage 3 ataupun peringkat ketiga bermaksud sel-sel kanser telah masuk ke dalam aliran darah. Dan kerana itu memerlukan rawatan kemoterapi. Nah, kalau kita di dalam stage 3 kanser, peratusan kadar kejayaan kemoterapi ialah 60%. Maksudnya 6 daripada 10 orang akan hidup lebih daripada 5 tahun. Dan 4 yang lain akan hidup kurang daripada 5 tahun. Nah, sebelum dia melakukan kemoterapi, dia menulis teks. Dia hantar teks itu kepada saya. Kasih beradaan, inilah yang saya rasa saya harus beritahukan kepada Tuhan. Dan inilah doa saya kepada Tuhan. Dan saya terjemahkan ke dalam bahasa Malaysia. Dan doa teks yang dihantarkan kepada saya dikatakan, terima kasih Tuhan kerana telah memberikan saya pernafasan setiap hari. Terima kasih Tuhan kerana telah memberikan saya kesempatan untuk melihat mujizat Tuhan di ladang misi dan juga di dalam kehidupan saya. Terima kasih Tuhan kerana memberikan saya kesempatan untuk melayani Tuhan semasa saya masih sehat. Terima kasih Tuhan untuk kasih sayang keluarga Yesus Kristus di dalam fasa kehidupan saya yang sekarang ini. Terima kasih Tuhan kerana panjang hidupku adalah di dalam tangan-Mu. Terima kasih Tuhan kerana Engkaulah penyembuhku. Terima kasih Tuhan untuk kekuatan apabila saya menghadapi kemoterapi. Terima kasih Tuhan kerana mengizinkan saya hidup di dalam kekurangan dan di dalam kelimpahan. Terima kasih Tuhan kerana kesetiaan-Mu dan kebaikan-Mu yang berlimpah-limpah. Dan itu adalah doanya sebelum dia menghadapi kemoterapi. Dan kami sama-sama bersama berdoa. Dan saudara, sudah 5 tahun lepas. Dan dia masih lagi hidup, dia masih lagi melayani Tuhan, dia masih lagi teguh dalam imannya. Dan masa dia menghadapi cabaran, semasa dia menghadapi krisis dalam hidupnya, ketenangannya, dia mengatakan ketenangan yang luar biasa yang Tuhan berikan kepada kita. Hari ini, walaupun kita menghadapi setiap cabaran, mungkin ada di antara kita yang hari ini merasa sedih, mungkin ada di antara kita yang merasa tekanan jiwa, mungkin ada di antara kita mempunyai masalah keluarga, mungkin ada di antara kita yang mempunyai masalah pekerjaan, kesihatan, bimbang, tertekan, risau dan segalanya. Semua ini Tuhan mau mengatakan, serahkan semua ini ke tanganku. Damai sejahtera yang luar biasa, yang mendalam, yang solid akan Tuhan berikan kepada kita. Yohanes 14:27 mengatakan, damai sejahtera ku tinggalkan bagimu, damai sejahtera ku berikan kepadamu. Dan apa yang ku berikan tidak seperti yang diberikan oleh dunia kepadamu. Jangan gelisah dan gentar hatimu. Mari kita nyanyi satu lagu tadi. Jalanmu tak terselami. Mari kita berdiri. Nah, sambil kita menyembah Tuhan, kita mencurahkan hati kita kepada Tuhan. Kita mengatakan, Tuhan, saya memerlukan damai sejahtera Tuhan yang luar biasa dalam hidup kami. Namun satu aku percaya,
rencana yang indah. Tiada terduga kasih-Mu, heran dan besar bagiku. Arti kehadiran-Mu selalu nyata di dalam hidupku. Penyertaan-Mu sempurna, rencana-Mu penuh damai, aman dan sejahtera walau di tengah badai. Ingin ku selalu bersama, rasakan keindahan arti kehadiran-Mu Tuhan. Jalan-Mu tak terselami oleh setiap hati kami. Namun satu hal ku percaya, ada rencana yang indah. Tiada terduga kasih-Mu, heran dan besar bagiku. Arti kehadiran-Mu selalu nyata di dalam hidupku. Penyertaan-Mu sempurna, rencana-Mu penuh damai, aman dan sejahtera walau di tengah badai. Ingin ku selalu bersama, rasakan keindahan arti kehadiran-Mu Tuhan. Penyertaan-Mu sempurna, Penyertaan-Mu sempurna, rencana-Mu penuh damai, aman dan sejahtera walau di tengah badai. Ingin ku selalu bersama, rasakan keindahan arti kehadiran-Mu Tuhan. Terima kasih Tuhan. Inilah kami. Kami bersyukur karena Tuhan telah berjanji akan memberikan kami damai sejahtera yang luar biasa. Tuhan, terima kasih karena Engkau adalah Tuhan yang berdaulat. Engkau adalah Tuhan yang in control atas segala sesuatu. Walaupun apa yang kami lalui, walaupun kami di dalam tekanan, walaupun kami di dalam persoalan, walaupun kami di dalam beban, walaupun kami di dalam pergelutan ekonomi, walaupun kami ada masalah pekerjaan, walaupun kami mempunyai masalah keluarga, walaupun apa yang kami alami sekarang ini Tuhan, kami tahu bahwa Tuhan sentiasa menyertai kami. Dan inilah kami Tuhan, kami serahkan hidup kami ke tangan-Mu, supaya hidup kami diberkati Tuhan, supaya hidup kami mendapat damai sejahtera Tuhan yang begitu mendalam. Dan kepada kami yang telah menerima damai sejahtera Tuhan, biarlah kami juga menjadi orang yang membawa damai. Biarlah kami juga menjadi orang
pembawa damai. Membawa damai sejahtera, mengkabarkan damai sejahtera kepada mereka-mereka yang belum lagi menerima kasih dan damai sejahtera Tuhan. Terima kasih Tuhan, dan kami serahkan semua ini ke tangan-Mu. Dan marilah kita pulang dengan berkat Tuhan. Mari kita angkat tangan. Tuhan memberkati engkau. Tuhan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Kepada kita semua yang telah diberkati Tuhan, sama-sama kita katakan amin. Amin.